Pernah tak anda terfikir macam mana rupa dunia kita ni beribu-ribu tahun yang lalu? Hari ini, jom kita kembara kembali ke masa lampau, ke zaman air batu. Satu era yang berakhir dengan sangat dramatik dan membentuk dunia kita, terutamanya Asia Tenggara seperti yang kita kenal sekarang. Okey, kita mulakan dengan satu soalan yang menarik. Kenapa ya kita di Malaysia, Indonesia, Filipina macam ada banyak sangat persamaan dari segi bahasa, budaya, seolah-olah ada satu pertalian yang tak nampak. Apa sebenarnya rahsia di sebalik semua ni? Jawapannya, well, ia bukan ke atas darat yang kita pijak hari ini. Jawapannya tersembunyi jauh di bawah laut, di sebuah benua yang telah lama hilang, sebuah daratan gergasi yang pernah menyatukan kita semua. Jadi untuk membongkar misteri ni, kita kena faham dulu tentang dunia yang dah hilang ni, yang dah lama ditelan lautan. Cuba bayangkan ni. Lebih 10,000 tahun yang lalu, semenanjung tanah Melayu, Borneo, Sumatera dan Jawa, semuanya bukanlah pula-pula yang terpisah tahu. Semuanya bersambung jadi satu daratan gergasi. Luasnya, lebih 3.2 juta kilometer persegi. Para saintis panggil daratan ini pentas Sumba. Ia macam sebuah jambatan darat yang sangat-sangat besar. So, persoalannya, kenapa daratan ini boleh tenggelam? puncanya membawa kita jauh-jauh ke belakang ke satu zaman yang mengubah segala-galanya, zaman air batu. Zaman air batu ni apa benda sebenarnya? Senang cerita, ia adalah satu tempoh masa yang sangat-sangat panjang di mana suhu bumi kita jatuh mendadak. Kutub utara dan selatan tu dilitupi dengan lapisan ais yang super tebal dan hampir seluruh dunia berada dalam keadaan sejuk beku. Jadi, macam mana rupa dunia masa tu? Pertama, suhu memang teramat sejuk. Kedua, ais tebal meliputi kutub. Dan yang paling penting untuk cerita kita ni, paras air laut adalah jauh lebih rendah daripada sekarang. Kenapa? Sebab banyak sangat air di bumi terperangkap dalam bentuk ais. Di daratan pula, berkeliaranlah haiwan-haiwan gergasi atau kita panggil megafauna. Bayangkanlah hidupan masa tu. Ada mamut berbulu tebal yang besar, ada harimau bertaring panjang yang menakutkan dan juga sloth gergasi. Semua ni adalah makhluk-makhluk hebat yang dah berevolusi khas untuk hidup dalam dunia yang beku. Memang luar biasa! Zaman air batu ni bukannya sekejap tahu. Ia merangkumi jutaan tahun dan ia terbahagi kepada beberapa peringkat. Jom kita tengok garis masanya sekejap. Okey, kita boleh pecahkan garis masa ni kepada empat zaman utama. Mula-mula, zaman Miosin, di mana gunung ganang terbentuk. Lepas tu, Pliosin, masa ni dunia dah mula menyejuk sikit. Kemudian, datanglah yang paling penting, zaman Pleistosin. Ah, ha, kat sinilah, glasier besar berlaku dan manusia pun mula muncul. Dan akhir sekali, Holosin, iaitu zaman kita sekarang, yang bermula lepas semua ais tu mencair. Tapi kan tak ada benda yang kekal. Selepas jutaan tahun dunia ni sejuk beku, planet kita mula menjadi panas. Inilah permulaan kepada satu peristiwa besar yang mengubah peta dunia, pencairan global. Jadi, kenapa zaman air batu ni boleh berakhir? Well, saintis percaya ia ada kaitan dengan cara bumi kita mengelilingi matahari, macam yang dijelaskan dalam teori Milankovitch. Ringkasnya macam ni, Orbit bumi kita ni bukan bulatan yang sempurna. Ia berubah sikit-sikit dalam kitaran puluh ribu tahun. Bila kitaran ni bawa bumi lebih dekat dengan matahari, kita dapat lebih banyak haba dan haba inilah yang mencetuskan pencairan ais secara besar-besaran. Dan bila semua ais gergasi kat kutub tu cair, apa jadi? Ah, ni bahagian yang paling dramatik. Semua air tu mengalir ke lautan. Akibatnya, paras air laut di seluruh dunia naik mendadak setinggi 100 hingga 120 meter. Cuba bayangkan betapa besarnya perubahan tu. Perbezaannya memang ketara. Kalau kita bandingkan, semasa zaman air batu, paras laut rendah. Jadi banyak jambatan darat yang menghubungkan benua. Selepas pencairan, paras laut jadi tinggi dan semua jambatan darat tu tenggelam. Iklim pun berubah daripada sejuk dan kering menjadi panas dan lembap. Macam yang kita rasa hari inilah. Okey, sekarang kita dah faham pasal pencairan global ni. Jom kita balik semula kepada misteri asal kita tadi. Dengan ilmu ni, barulah kita boleh nampak macam mana kepulauan Asia Tenggara yang kita kenal hari ini dilahirkan. Okey, lihat. Ini adalah keadaan sebelum. Inilah dia pentas Sunda, satu daratan yang luas dan kering manusia dan haiwan pada masa itu boleh berjalan kaki je dari talah besar Asia sampai ke kawasan yang kita panggil Borneo dan Jawa sekarang. Tak perlu seberang laut pun. Ini pula keadaan semasa pencairan berlaku. Bila ais mula cair, air laut mula melimpah masuk dengan banyaknya. Air ini membanjiri semua kawasan rendah, membentuk laluan-laluan sungai baru dan mula memisahkan kawasan-kawasan tanah tinggi. Inilah detik-detik kelahiran Selat Melaka dan Laut Jerawa. Dan inilah hasilnya keadaan selepas semua tanah rendah dah tenggelam sepenuhnya apa yang tinggal hanyalah puncak-puncak gunung dan dataran tinggi dari pentas Sunda yang purba tu puncak-puncak inilah yang kita kenali hari ini sebagai semenanjung Tanah Melayu Sumatera Jawa dan Borneo jadi, inilah jawapannya. Poin utamanya adalah, sebelum kita semua dipisahkan oleh lautan, nenek moyang kita pernah hidup bersama di atas satu daratan yang sama. Mereka berkongsi peradaban yang sama. Sebab itulah bahasa, budaya dan asal-usul kita di rantau ni saling berkait rapat. Semuanya berakar umbi dari sejarah yang dikongsi bersama ni. Walaupun zaman air batu dah beribu-ribu tahun berlalu, gema dan kesannya masih kita boleh rasa sampai ke hari ini. Ia meninggalkan satu legasi yang berkekalan di planet kita. Pencairan global ni telah membentuk geografi dunia moden kita. Ia juga mencipta beribu-ribu tasik air tawar macam tasik dayang bunting di Langkawi tu. Tapi pada masa yang sama, ia juga menyebabkan kepupusan haiwan-haiwan gergasi yang tak dapat nak sesuaikan diri. Dan yang paling penting, ia bagi kita satu pengajaran yang sangat mendalam tentang betapa berkuasanya perubahan iklim dalam membentuk semula planet kita. Perubahan iklim pada masa lalu adalah satu proses mula jadi yang mengambil masa beribu-ribu tahun. Tapi hari ini, kita sedang menyaksikan perubahan yang berlaku dalam tempoh beberapa dekad sahaja. Jadi persoalan yang tinggal untuk kita semua renungkan ialah, kalau alam semula jadi pun boleh mengubah dunia secara drastik, bayangkan apa pula kesan tindakan kita sebagai manusia terhadap masa depan planet ini. Fikir-fikirkanlah.